Bagaimana ni sebuah negara Islam takkan menghina kalimah Allah lebih ringan wang jamanan berbanding dengan menghina Tuanku Agong? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nari bertempat di DPMM, Majlis Rumah Terbuka. Saya ambil kesempatan inilah, ada kawan-kawan media di sini ni, untuk senyatakan rasa tekilan. Tekilan sebagai umat Islam dalam negara yang beragama Islam, ketidakpatutanlah dari segi hukuman ataupun denda ataupun jaminan di mahkamah terhadap seseorang yang dituduh, agak menggusarkan saya kerana ianya melihat seperti penghinaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala begitu rendah sekali. Wang jaminan yang dikenakan berbanding dengan sesetengah pimpin dan juga yang di Pertuan Agong serta Raja-Raja Melayu. Saya nak buktikan dekat sini. Ini gambar hiasan tokek KK Mat masa dia ni semalam dia ada urusan lain di mahkamah. Ini berita masa dia didakwa dulu. Bagaimanapun, Timbalan Pendakwa Raya Datuk Masri Muhammad Daud membantah perkara itu dan memohon mahkamah menetapkan ikat jamin kepada setiap terduduh sebanyak RM15,000 kerana mengambil kira sifat kes tersebut. Selepas mendengar permohonan daripada semua pihak, Muhammad Anas membenarkan setiap tertuduh diikat jamin sebanyak RM10,000 dengan setiap penjamin. Ini isu penghinaan terhadap kalimah Allah. RM15,000 je Timbalan Pendakwa Raya minta wang jaminan daripada yang dituduh. Dan hakim membenarkan RM10,000 saja. Bila kita tengok kes Cikgu Bat semalam, saya ada kat dalam. Saya ada di dalam court masa berkaitan dengan berargu tentang jaminan. Cikgu Bat didakwa fitnah menghasut sehingga rosakkan nama baik agung. Mana perkhinaan kepada yang di-Pertuan Agong. Cikgu Bat juga berdepan tuduhan mengikut Seksyen 4 stroke kurungan 1 kurungan C atas hasutan, iaitu membuat penerbit dan menghasut menerusi hantaran media sosial di Taman Bukit Jeras 12 suku tengah hari 6 April. Membawa hukuman denda mencecah RM5,000 kalau dia parti bersalah. Timbalan Pendakwa Raya Syed Faisal Syed Amir memohon mahkamah menetapkan ikat jamin sejumlah RM20,000 untuk setiap pertuduhan. Pihak Pendakwa Raya, jabatan yang sama, Jabatan Peguam Negara, berbeza pandangan dan pendapat dalam isu kes perkhinaan. Timbalan Pendakwa Raya Syed Faisal Syed Amir memohon mahkamah menetapkan ikat jamin terhadap tertuduh sebanyak RM20,000 setiap pertuduhan. Dia ada dua pertuduhan, setiap pertuduhan RM20,000. Berbeza dengan kes tokek KK Mat, dalam isu penghinaan kalimah Allah hanya RM15,000 saja pihak Pendakwa Raya tuntut wang jaminan. Bagaimana ni sebuah negara Islam takkan menghina kalimah Allah lebih ringan wang jaminan berbanding dengan menghina Tuanku Agong? Kita bukan cakap pasal nak hina Agong. Saya bercakap ni bukan nak hina Agong. Saya takut nanti kerana ini isu, rakyat akan melihat Agong diutamakan daripada kalimah Allah. Ini antara sebab kadang-kadang isu-isu yang tidak diperbetulkan oleh kerajaan membuatkan pandangan serong terhadap istana dan Raja-Raja Melayu. Jadi kita desak supaya Jabatan Peguam Negara meneliti semula. Saya melihat semalam dalam court yang kes Cikgu Bat, Timbalan Pendakwa Raya bertegas untuk dapatkan RM20,000
wang jaminan atas alasan macam-macam. Dia refer macam-macam kes lain untuk meyakinkan hakim supaya kenakan tindakan tegas jaminan terhadap Cikgu Bat. So dia kenapa dia tak refer kes yang sebelum ini yang berkaitan kalimah Allah? Kes-kes macam ni. Dan peguam negara, pejabat peguam negara perlu tengok benda ni. Jangan dilihat negara ini hina raja lebih tinggi daripada hina Allah Subhanahu Taala. Faham tak ni? Ini saya rasa perlu diperbetulkan. Nanti orang ramai rakyat akan mengata benda ni, bercerita ni, kat Malaysia ni hina pemimpin lebih tinggi hukuman dia, hina raja lebih tinggi hukuman dia, hina Islam sikit je, ciput je. Ini yang kita tak mau berlaku di negara kita. Itu saya minta pihak Kementerian Undang-Undang Datuk Seri Azlina tolong tengok isu ni. Mana boleh hina kalimah Allah, hina Allah, hina Islam, hina agama, tak kira agama apa pun, lebih rendah hukuman ataupun denda ataupun jaminan yang diminta berbanding dengan individu ataupun tokoh-tokoh negara. Sekian.